takbir mursal dan takbir muqayyad, tempoh masa keduanya. Ha. Takbir ni kita kata Allahu Akbar. Dan kalau takbir raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilham. Tu takbir raya. Takbir mursal ni takbir yang umum, iaitu pada malam hari raya. Sama ada malam hari raya haji, malam hari raya puasa. Bermula dengan waktu maghrib. Bila datang maghrib, kita bertakbir sunat. Sampai bila? Sampai ke solat hari raya esok. Maksudnya lepas mayang maghrib boleh, tengah-tengah tu boleh, lepas syak boleh, 10 malam boleh, 12 malam boleh, tengah malam boleh, pagi boleh, belum subuh boleh, lepas subuh boleh. Itu panggil mursal. Tidak ada kait. Nah, takbir muqayyad, takbir yang dikaitkan, iaitu selepas solat sahaja. Bila? Daripada 9 Zulhijjah sampai ke asar 13 Zulhijjah. Nah, daripada hari wukuf sampai kepada hari melontar yang akhir. Maknanya muqayyad lepas mayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Itu takbir muqayyad. Takbir Musa malam raya saja, faham? Jadi hak raya Aidilfitri waktu takbir hanyalah daripada solat maghrib sampai ke solat raya. Takbir mursal, takbir muqayyad untuk solat untuk hari raya haji, daripada subuh wukuf sampai kepada asar 13 Zulhijjah. Nah, ha, jadi takbirlah malam raya haji tu 4 hari ada. 5 hari. Hari wukuf 9, 10 hari raya, 11, 12, 13, 5 hari takbir setiap lepas mayang, faham? Dalam rumah tu takbir, baru setan lari. Ramai mana dah setan duduk masuk dalam rumah kita. Dia pasang orang berjoget, setan masuk. Pasang orang tak duduk-duduk aurat, nak, terkinja-kinja menari macam beruk jatuh dalam lokal, tu pun setan masuk juga. Cara nak kita halau setan daripada rumah kita, takbir. Takbir tu tanda kita syukur nikmat Allah. Walitakabbirallaha ala ma hadakum. Hei, hambaku, hendaklah kamu bertakbir kerana aku tunjuk padamu jalan yang benar. Dah sekarang kita lahir pada sebagai orang Islam, besar sebagai orang Islam, takkan tak mau takbir ke lagi? Apa kata kalau Tuhan lahirkan kita, nama kita Munyanji, son of Kurupaya? Faham tak? Balik awal kita, pak lang yang tak ada hitam minyak. Dah, Hindu, sembah berhala, balik awal kita. Kekal dulu kini selama dalam neraka. Tiba-tiba kita Islam, beriman, takkan nak bertakbir? Allah kata wali takbirullah ala ma hadakum. Hendaklah kamu bertakbir dengan sebab Allah hidayahkan kamu pada Islam. Kalau kita lahir kafir, nak kata apa? Kita lahir Majusi, Yahudi, Kristian, Buddha, Konfusius, balik awal, masuk neraka, dah keluar dah. Ha, jadi kita kena syukur kita sebagai orang Islam. Miskin pun orang Islam, dak lawa pun orang Islam, dak insan pun Islam. Bila Islam, bakal masuk dalam syurga Allah. Maka takbir. Ada orang yang tak anda takbir. Nah, dia tu saya tak anda. Apa benda orang takbir budak bandar juga. Faham? Allah takbir ni senang. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahilham. Habis. Kadang-kadang bila siapa mic kat dia, dia ambil mic tu, dia jalan. Orang takbir gila-gila, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Siapa kat dia, dia pun tak takbir dia. Tengok kereta tulis belakang USM, Universiti Sains Malaysia. Tapi takbir tak pandai. Tak payah masuk universiti, yang bodoh gitu. Nah, jangan kita buang benda-benda kecil lagi tu, biar pandai. Sebagai orang Islam, walaupun aku tak boleh nak tafsir surah Luqman, aku tak boleh nak terjemah maknanya surah An-Nisa, aku tak boleh nak hafal hadis Bukhari 1000 hadis, tapi aku takbir boleh ya, benda kecil. Ni takbir pun tak boleh, cak ayang terus. Ha? Faham tak? Jangan jadi cak ayang kita. Dah saya tak pandai lagu, tak lagu dah penting. Dah wajib lagu. Ha, takbir Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahilham. Ada ha? Kalau dia mu tak ada lagu, ni lagu lepuk tau muka muka. Faham? Ha, senang eh? Lagu tu tambah Allahu akbar, Allah. Oh tu bagi sedih. Faham tak?